guys and welcome to my new video. Aku tahu korang mesti fikir macam Fazli, korang beli semua barang ni mesti kau jaga betul-betul kan? Memang betul. Aku akan jaga device-device aku macam mana aku jaga anak aku sendiri. Sebab aku beli kan, obviously. Ya, title tu memang betul. Handphone aku kena curi dekat Barcelona. Nampak ada. Kita nak tengok jam pula. But as a human being, orang Malaysia, especially aku sendiri ni, kadang-kadang kita cuai juga, terlepas, tersilap pandang, tak tahu, tak tengok menu pengguna and everything. So semua salah diri kau sendiri. And jenama-jenama ni bukan tak salah pun sebenarnya, aku sendiri yang cuai. So aku harap dengan explanation aku ni, device apa yang aku pecahkan, yang aku dah buat rosak, korang takkan buat mistake yang sama. Sebab aku tengok, wow, orang mesti anggap aku macam simpan susun je semua benda kan. No, first of all, a lot of these devices yang aku dapat ni, aku beli, aku terima, and sometimes orang bagi hadiah saja-saja je. So, aku tak nak bagi tahu bad experience aku dengan jenama ni. But instead of that, aku akan beritahu what has happened to that device instead of aku beritahu this device sucks. Macam tu lah. Sebab kau tahu kan, aku ni penjaga device setia. Alright, aku dah tak sabar ni. Dulu macam kita sorokkan aib kita sendiri kan. Sekarang kita publish online video dekat YouTube. Kita punya kesilapan. Anyway, first device is, cuba korang teka, Black Shark 3 Pro. Masa mula-mula aku terima device ni, dia actually belum launch lagi. Dia kata, Fazli, kau nak rasa tak experience a new Black Shark 3 Pro yang belum launch, so that kau boleh beritahu kau punya subscriber. And yes, aku terima. Masa dia sampai tu, aku boleh main game PUBG non-stop sebab dia ada bateri besar sampai 6000 mAh. And then dia pakai Snapdragon processor yang latest. RAM pun besar juga. Lepas tu yang paling aku suka is dia punya design, dia tak tiru orang. And dia unik dekat dia. Tengok, kalau aku macam letak atas, letak bawah pun korang tak tahu kan mana satu atas, mana satu bawah. Sebab logo S ni pun kalau terbalik, nampak macam S juga. Unless kalau tengok dekat dia punya charging magnetic ni. Aku actually really like it sebab dia ada tombol ke atas ni. Sebab aku lagi tak prefer ROG punya, boleh kata, button ke atas ni, which is physical haptic touch dekat atas ni. It's a bit late, tapi Black Shark 3 Pro aku sangat recommend kalau nak cari butang yang ketiga. So apa yang rosaknya Fazli dengan phone ni? Macam kau tengok, dia actually tak boleh nak turn on. Macam mana boleh jadi macam ni? Aku ada jatuhkan ni ke? Nope. Actually, aku tertinggal phone ni dekat dalam laci and forgot to make a video about it. Aku harap Black Shark tak marah. Dia memang lepas tu dah tak hidup lah sebab aku prepare myself untuk video lain, which is macam video iPhone ke kan, video Samsung ke. Lama-kelamaan, aku rasa macam aku nak bagi member aku pakai lah sekejap. Sebab dia kata nak buat gaming kan, nak test dulu kan, Black Shark 3 Pro ni. Masa aku nak bagi tu, aku macam nak reset lah account aku. But then aku perasan something, dia tak turn on. So aku letak dekat charger dia, which is Black Shark charger. Dia tak boleh nak hidup juga. At the end of the day, memang benda ni tak boleh nak hidupkan. Unless kalau aku buka and sambung balik dia punya wire dekat dalam. Which is, mungkin dia macam tergerak sikit ataupun cabut and letak pasang balik. Usually macam tu je. But this one dapat daripada Black Shark. So, aku tak boleh nak buat macam tu. So aku akan biar je macam ni, unless kalau dia minta. Black Shark, aku harap korang nampak video ni so that aku boleh buat replacement untuk korang punya device in future. Kalau aku nak guna lagi and test dekat phone korang, silakan contact me. Alright, next device. Yang tu cost me like RM3,900. Next one is Nintendo Switch Lite. Apa yang tak kenanya dengan Nintendo Switch Lite ni Fazli? Okay, first of all, mula-mula sekali aku pakai bukan Nintendo Switch Lite, tapi Nintendo Switch biasa yang ada boleh buka controller tu. Sekejap, aku ambil controller dia. Okay, actually ada dua controller dia sebab aku dah beli. Satu ni harga 400 lebih. Bukan satu tau, dia bagi dua. Aku tak jumpa yang warna biru, tapi aku jumpa yang warna merah je. Yang tu yang rosak, yang ni macam works perfectly fine. Aku ni jenis mengasar tau. Kalau macam aku kalah ke, aku macam down ke, aku akan baling benda ni. Masalahnya aku bukan baling benda ni, aku baling Nintendo Switch tu. So, controller Nintendo Switch tu terjatuh sebab dia terhatuk. Pendek kata dia pakai plastik je lah. Sebab kalau korang tengok dekat sini kan, semua build quality dia made out of plastic. And it should not last long kalau aku baling-baling macam tu. At the end of the day, aku cakap, okay, aku nak kena pakai Nintendo Switch Lite juga sebab dia tak ada macam komponen yang boleh cabut and bergerak. At the end of the day, aku akan ambil Nintendo Switch Lite. But here's the problem. Aku pecahkan skrin.
Kalau kau nampak kan, kalau aku on kan macam ni, dia dah ada crack screen kat depan. Kalau kau nampak lah. So yes, that happens dekat aku. Main reason is aku kalah FIFA dalam 2-0 ataupun 2-1 kalau tak silap masa tu. Okay, here's a reason kenapa aku marah. Aku dah shoot banyak kali, but tak ada satu kali pun masuk and kena tiang, keeper tepis, tak on target. Aku memang bengang sebab one of the reason juga is dia punya server lembab and internet dekat orang tu, which is my opponent, aku main online, dia tak laju. So aku pun akan rasa lag. Every moment aku memang jauh 10 saat kot. So korang boleh bayang tak? So dekat sini aku tanya dekat member-member aku yang boleh repair Nintendo Switch Lite ni. Aku harap dia boleh reply. So far tak silap aku harga dia 400 lebih. That's a half price of this Nintendo Switch untuk replace dia punya screen crack. Overall aku boleh pakai lagi tau Nintendo Switch ni. Cuma dia crack je. Aku still boleh sentuh, aku still boleh navigate, and aku still boleh main lagi, tak ada masalah. But it's a cracked screen. And korang boleh rasa dia punya texture, which is broken glass. Nampak macam ada screen protector kan? But this one doesn't have. It cost me RM900 for this. RM990. Okay, next one is aku a little bit bengang bila benda ni came out. Okay, Fossil Smartwatch daripada Google. Bukan daripada Google, daripada Fossil lah, but it runs Wear OS yang latest. And tak silap aku, ni adalah pengalaman Wear OS yang paling clean yang kau boleh dapat. Dia lebih kurang stok juga. Aku lagi prefer Oppo punya smartwatch. Dia punya interface lagi cantik. But main reason aku pakai jam ni is dia punya looks tak nampak macam smartwatch. Dia nampak macam jam biasa. And tak nampak nerd sangat lah. Aku boleh kata 5 kali aku hantar dekat pejabat ataupun kedai watch Fossil tu untuk replace. Satu, dia punya bateri tak bagus, which is bateri dia always mati for no reason. Dia restart. And then dia punya design belakang ni kan, dia gam je tau. So dia terbuka, terkopek. Jadi aku terpaksa hantar balik. A lot of time aku bengang nak pakai jam ni. So sekarang dia dah tak hidup dah. So nasihat aku, kalau kau nak beli smartwatch, don't buy this Fossil brand. Aku pernah tweet pasal ni sebab memang kecewa gila-gila. Even dia punya model baru pun aku tak nak, aku tak percaya langsung. So nampak tak aku punya frustration tu datang daripada mana? Fossil, aku harap kau nampak aku punya video ni so that kau boleh evaluate balik kau punya model. Next time, make sure buat research lagi dengan model-model kau. Okay, last but not least is iPhone 12. Yes, iPhone 12 ni is quite funny sebenarnya. Masa tu, okay, Pak An, Arif datang lepak dekat office aku kan. Sebab lantai aku ni macam, karpet kan. So tak kisahlah kalau ada phone jatuh ke, usually tak pecah pun. Sebab, karpet kan, it's supposed to be macam shock absorber and lembut. So kita lepak, meja ni, makan-makan, minum-minum. Pak An boleh kata dia macam nak buat kesilapan lah, nak tunjuk, nak show off lah. iPhone 12 ni macam tak penting kan, dia nak baling dekat atas lantai kan. Macam, okay, sure, boleh. Lepas dia buat video, at the end of the day, dia baling dekat bawah. What do you expect? It's broken. Kau nampak dia punya kaca ni dah pecah 1000 and dah ada lubang dah kat sini. At the end of the day, aku tak boleh pakai. But nak buat macam mana, kita juga setuju and for fun je at the time, tak kisah. iPhone 12 jadi mangsa aku juga. But luckily iPhone 12 ni demo unit je. Okay, tu adalah device aku yang aku dah fuck up, aku dah rosakkan, aku dah pecahkan. Kalau bukan aku yang buat pecahkan. So, apa pengalaman korang? Device apa yang korang buat sampai kan tak boleh on? Adik korang ke yang buat? Beritahu aku dekat komen. And apa yang korang akan buat lepas tu bila dapat tahu benda tu dah rosak? Akan simpan ke? Jual dekat orang ke? Tipu ke? Beritahu aku. Terima kasih guys. If you like, subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye. To be honest with you guys, iPhone 12 Pro Max ni dah banyak kali jatuh. Tapi nasib baik, dia tak calak and dia tak pecah. Ceramic coating. Here you go. Bye.